Okey, cara-cara ikat swivel. Okey, mula-mula sekali kita ambil main line ni. Kita masukkan dalam lubang tu. Kita tarik sikit. Lepas tu kita masuk lagi sekali. Okey, kita tarik dia punya hujung. Kita ambil jari tengah ni. Kita masukkan dalam lubang tu. Macam ni. Okey, Okey, lepas tu kita pun pusing. Kita lilit dia sebanyak 5 ke 6 kali. 2 kali, 3, 4, 5, 6. Okey. Dah selesai kali ke-6. Kita keluarkan kita punya jari tengah tadi. Kita pun masuk yang ujung ni ke dalam bulatan tu. Lepas tu kita tarik yang ni. Siap. Ikatan ni memang kuat ya. Okey, yang selebihnya kita potong.